Creamy ialah information gathering method. Sebelum hackers nak hack sesuatu target, dia mesti kena dapat information pasal target dia. Contoh UITM. UITM, kalau kita kenal lah. Ha? Aku record boleh? Eh tak, ya, aku dah record ni. Okay. UITM kita kenal lah, UITM.eg.my. Tapi kalau hackers tu daripada Turki, dia kenal ke UITM? UITM.com ke UITM.eg.my? Tu pentingnya recon, iaitu information gathering kan. Macam tu. So dia akan recon. Apa dia akan buat? Dia akan tengok who is. Dekat who is ni, kita kena buka lah website whois.com. Kan? Whois.com macam tu. Masuk UITM. All the maklumat pasal UITM tu adalah siapa pendaftar dia dan sebagainya. Macam tu. Right? Lambat pula internet. Maksudnya dekat whois tu, kita take time sikit. Dah masukkan IP address dia. Contoh www.uitm.edu.my. Alamak, apa ni? Mana buku tadi? edu.my. Kita tunjukkan. So maksudnya kita kena study dululah who is ni untuk apa, get IP untuk apa, same IP untuk apa, macam tu kan. So UITM, so kita kena terangkan diorang. Okay, record created tahun 2000, expired tahun 2009, domain name UITM. Bila kita tengok ini pendaftar dia, domain name registry iaitu .edu.my, kita kena daftar dengan MyNIC, which is under MIMOS, syarikat under MIMOS. Bila nak daftar under MyNIC, kita kena bagi kita punya registration number macam tu. Company registration number. Tapi bila kita tengok registration code, it stated here, Infotech, Universitat Jemara, Shah Alam. So, it confirm. Betul tak? UITM.edu.my ni memang target yang saya nak hack. Macam tu. So, hackers akan guna teknik-teknik macam ni. Dan dia boleh dapat nombor phone admin untuk dia buat social engineering yang ada dekat chapter 1 tu. Okay, macam tu eh. Okay. So, kemudian bawa diorang ke, lepas dah tu, bawa diorang ke. Lepas dah dapat, dan who is dah confirm, lepas tu pergi ke get IP. Get IP akan tunjukkan UITM punya server tu berada di mana. UITM punya server berada di Shah Alam. Saya, attacker, saya berada di Turki. Jauh ni, jarak dia. So, bila saya nak buat attack, nak buat DOS, mungkin dia mengambil masa. Macam tu. Tu impact dia. Okay, get IP. Get IP untuk apa tadi? Untuk tahu lokasi sebenar server tu dekat mana. Macam ni, yang ni kita test UTM kalau tak silap. UTM, bila kita tengok betul-betul dia dekat Johor. Maksudnya server room dia dekat UTM Johor. Get IP. Nanti buka lah website tu. Macam tu. Okay. Same IP pula apa? Same IP pula kita nak tahu. UITM.edu.my. Okay, fine. Hackers, bila dia dapat UITM.edu.my, dia dapat hack UITM.edu.my, dia akan check juga. Dalam server UITM.edu.my ni, ada website-website lain ke tidak? Tu yang same IP. So, dia akan tunjuk, bukan sahaja UITM, ada Island, ada iStaff, ada dan sebagainya. So, bila hacker dapat UITM, dia akan dapat sekali hack website-website Island, UITM yang lain. It's very dangerous. So, kita boleh agak, bila seorang developer tu tak tahu nak securekan satu website, of course, website-website lain dia pun tak boleh nak secure. Betul tak? So, itu pasal hackers nak tahu, dia perlu tahu, under server UITM tu, ada tak shared system yang lain dalam satu server tu. Kalau ada, boom lah. Dia dapat UITM, dia dapat yang lain. Itu yang satu down, semua down macam tu. Okay, ni same IP. Ni semua information gathering. Ini kita boleh demo kat kelas. Tetapi yang ini kita cakap lah, yang ni harvester. Ini tak payah demo tak apa, ni pakai kali. Tu je harvester. Harvester ni ada dalam kali. Ini demo yang saya dah buat lah. Harvester, harvest kan? Dia boleh harvest semua email address dalam satu website. Macam tu. Okay. Macam UITM. Kalau saya nak dapatkan semua email address pensyarah dalam UITM, saya boleh guna tools ini untuk extract all the email address. Macam tu. So, sebagai developer, apa kita kena buat? Macam mana nak defend?
Pernah nampak tak macam tu? Pernah, awak pernah nampak, beritahu student, awak pernah nampak tak orang, website yang dia tulis macam ni, info at AT. At tau, AT, info at UITM.dot.dot macam tu. Sebab apa? Sebab dia nak mengelakkan pattern email yang sebenar. Pattern email sebenar kan, info at yahoo.com.my. Itulah yang harvester baca tu. So to avoid harvester daripada baca email address semua user kita, kita kena buat format macam ni sebagai developer. Tu cara nak defend. Remember sentiasa ingat bila kita mengajar, kita kena tanya student macam mana nak defend. Macam same IP. So boleh tak kita satu server tu kita letak banyak-banyak sistem sepatutnya? Tak boleh macam tu. Impact dia satu akan jam, lambat lah. Satu lagi, satu website kena hack, most probably dia boleh dah hack website-website yang lain under the same server. Macam tu. So aku record tu sah ni, kita boleh share nanti. Hopefully lah. Okay, yang harvester ni tak payah buat, tapi yang mining for information with GHDB ni, Google Hacking Database ni, boleh buat lah. Yang ni yang senang saja, buka Google, nak kita guna ni keyword-keyword dia. Okay, biasa yang kita boleh demo ni ha, in url edu.my. Kita boleh tanya student. Okay, kita relate kan dengan situasi sekarang. Okay, last SEA Games Malaysia tersalah pasang, tersalah print Indonesia punya bendera. Apa jadi? Banyak website Malaysia kena hack, betul lah. Kan? So kalau kita tengok, yang kena hack semua government dengan dengan universiti. So macam mana sebagai hacker daripada luar ni, kita nak tahu, hey, mana website government dia? Mana website universiti dia? So macam mana dia cek mangsa? Ialah dengan menggunakan Google hack ni. So dia akan menggunakan in URL. Kita pergi kat Google, kita suruh student carilah in URL, okay, .edu.my. Dia akan keluar semua website-website daripada edu, website universiti kat Malaysia, nampak? Actually ni kalau nak jadi pensyarah pun senang, best juga ni. Nak cari universiti lain yang kita tengok kat sini. Kita boleh query semua website apa universiti kan. So dari sini macam ni lah ni. Dapat dia macam ni, GMI macam ni. Biasa hackers akan ambil sebab dia nampak apa tau. Dia nampak SQL punya query kat sini. Kita boleh buat SQL injection. Nanti dalam video yang lain saya akan buat macam mana nak buat SQL injection. Hackers kalau nampak je cat, contoh ID equal to 5, cat equal to 20. Tu apa kita buat? Kita akan letak filosofi kat sini. Dan kita akan tekan enter. Macam ni. Ni saya tunjuk sikit dulu. Nampak eh? Kalau dia ada error, SQL error, bermaksud dia boleh dihack. Most probably. Tapi macam ni, dia okay. Maksudnya dia, bila kita tak single code first of you macam ni, tekan enter, dia refresh macam biasa saja. So itu menunjukkan dia okay lagi lah. Susah juga nak masuk. So itu in URL. Okay, cara nak, macam ni kalau kita nak hack website government, gov.my. Gov.my habis. PNM, Perpustakaan Negara. Okay, nice. Sebab apa? Ni ha, dia ada ID macam ni kan? ID macam ni yang boleh menyebabkan kita kena hack. Patutnya kita kena encrypt ID ni. SQL injection berlaku dekat ID ni. Okay, MPC. Boleh try lah, boleh try. Tapi the thing is, kita dapat lah government Malaysia punya banyak gila. So Indonesia dia akan try satu persatu. That's how they find us. Okay, kalau nak cari PDF, File type, contoh File type, kita boleh macam ni. Cari password .sls. Macam tu. Mana tahu ada orang pergi pandai simpan password
dalam dalam website dia ke kan, kita dah dapat ni nampak semua password, nampak SLS, WikiLeaks, SLS. Okay, so bila kita tekan ni dia akan download lah. Nampak tak? Okay, tak payahlah. Nanti buat Okay, so PDF dan sebagainya. Exploit DB pula apa? Exploit DB ni cakap dia hackers bila dia dah jumpa kelemahan sesuatu sistem tu, dia akan share dekat exploit DB. Dia akan inform exploit DB. Hackers bila dah jumpa kelemahan ataupun kita panggil exploit, vulnerabilities and exploit dalam satu sistem, dia akan simpan dalam exploit DB. Exploit DB database. Okay, awal-awal kelas, kita dah boleh introduce, boleh tanya student apa difference, what the difference between vulnerability, vulnerabilities and exploits. Okay, macam mana tu? Vulnerabilities ni is a loophole lah, is a loophole atau the weaknesses in a particular system lah, in a program kan, dalam website kita macam tu. So dia kelemahan. Exploit pula apa? Dah ada kelemahan, macam mana nak take advantage on that kelemahan, on that weaknesses? Biasanya hackers akan create exploit. Exploit dalam bentuk apa? Dalam bentuk JavaScript, Python script dan sebagainya, dalam bentuk payload, dan kita scripting, kita just want saja exploit tu untuk break into the vulnerabilities. Macam tu. Dia punya gambaran dia macam ni, kita boleh bagi tahu. Okey, kita berada dalam kelas ni. Kelas ni ada orang nak masuk dalam kelas ni. Kelas ni ada server. Dalam macam ni dia nak masuk, dia nampak ada cermin tu ada macam crack. Okey, crack. Cermin tu ada crack. Crack tu kelemahan, iaitu dia punya vulnerabilities. Macam mana nak pecahkan kelemahan itu? Kita akan apa? Ambil besi, kita makin congkil dia. Ambil tangga, kita panjat. Ambil besi, kita congkil dan kita masuk. So, tangga dan pencongkil tu ialah exploit. Ada kelemahan, ada exploit.